Pertama sekali saya kesian lah tengok Azmin. Dia pergi ke Membakut Sabah. Bila dia kena halau dekat Membakut Sabah hari tu. Kemudian dia buat satu Twitter ke. Saya tak ingat Twitter ke Facebook. Saya rasa Twitter. Dia mengatakan, oh kami telah diterima dengan gembiranya. Dengan hati terbuka di Membakut kan. Padahal kita dah ada video tu viral. Berkenaan dengan video apa nama. Bahawa beliau telah dihalau daripada satu kawasan. Saya rasa tempat makan lah. Dia dihalau daripada tempat makan itu. Saya Saya tertarik sebenarnya kenapa saya kenapa saya membawa isu ini kita kita kena lihat segala apa yang berlaku di Sabah, di Johor, di Kedah kalau kita tengok, di Melaka, di negeri negeri sembilan tak ada. Di Melaka, di Johor, di Kedah, di Perak, di Sabah ni. Semua ini berlaku disebabkan oleh seorang manusia bernama Azmin Ali. Kan, hari itu saya bawa ada satu kes kan. Sebab setakat ini, buat masa ini, belum ada yang menghubungi saya lagi. Tak apa. Kita bagi dia sedikit masa untuk menghubungi saya. Berkenaan dengan kes tersebut. Kes melibatkan apa? Ha, duit jutaan ringgit. Jutaan ringgit. Ada yang salah quote. Dia kata, oh, Said Iswardi mengatakan ya, Azmin mempunyai ratusan juta di luar negara dalam akaun. Alah, itu bukan saya cakap macam tu. Saya kata, kes itu melibatkan jutaan ringgit. Ha, melibatkan satu akaun yang dikaitkan dengan seseorang bernama Azmin Ali. Ha, saya tak kata Azmin Ali. Ya. Saya kata yang dikaitkan dengan seseorang bernama Azmin Ali yang mungkin, mungkin Azmin Ali, kita tak tahulah kan mungkin ada orang lain nama Azmin Ali tetapi sekarang ini bukti-bukti sudah ada, dokumen-dokumen sudah ada cuma ada orang kata kepada saya, Suhaidi berhati-hatilah dokumen tu simpan baik untuk makluman dokumen tu tak ada pada saya kita dah letak dokumen tu away menunggu if anything happens sekiranya sesuatu berlaku, dokumen itu akan didedahkan kepada umum Aa, oleh seseorang nanti. Itu kita tak tak reveal lah siapa, bagaimana kaedah dan sebagainya. Tetapi kalau ada sesuatu berlaku, maka dokumen itu akan didedahkan kepada umum and oleh seseorang yang kira prominent jugaklah. Ha antara yang lainnya adalah Sarawak Report lah. Ha, antara lainnya adalah Sarawak Report lah. Tapi Sarawak Report itu salah satu saja. Dia banyak lagi agensi-agensi yang kita akan kita akan kemukakan dan perkara itu sekarang ini sedang masuk ke dalam mahkamah, ke dalam mahkamah dan kita akan tengok what is the next course of action. Yang akan berlaku. Cuma saya tak boleh reveal lagi apa berlaku, siapa berlaku, siapa pelaku, bagaimana dan sebagainya. Cuma saya boleh katakan secara eksklusif malam ini dia melibat melibatkan ramai orang yang penting, ramai orang yang penting. Sebab itu saya kata lagu saya KATEL 2.0 sekarang ini in the making. Insyaallah saya akan riliskan dalam sebulan dua lagi. Kita akan tengok KATEL 2.0 lawan cartel yang tak habis tuan-tuan dan puan-puan selagi mana manusia-manusia jahanam ni ah jahanam tengok dah keluar perkataan tu tak elok kan tapi keluar perkataan ni tu juga saya nak kata ada dia dalam parti maka dia boleh menjahanamkan parti kita menjahanamkan reformasi kita tak guna kita menang lepas ini tak guna kita berkuasa lepas ini tapi manusia-manusia inilah yang akan merosakkan balik parti kita tak guna kita menang lepas ni tapi mereka ni lah yang akan memastikan mereka terus berkuasa dengan kaedah dan cara mereka tersendiri sebab itu saya kata lawan tetap lawan eh tak habis lagi eh ini lawan tetap lawan LTL lawan tetap lawan So sebab itu jugalah saya memerlukan tuan-tuan perempuan membantu kita daripada segi dana, daripada segi, daripada segi bantuan. Kita buat crowdfunding untuk membantu memastikan bahawa usaha kita menentang kekejaman, ke, menentang penindasan, menentang pengkhianatan ini insya Allah berjaya. Jadi so, saya kata kalau bukan kita siapa lagi kalau bukan sekarang bila lagi. Dan, uh, tadi saya buat posting saya dalam Facebook saya, saya kata apa yang aku buat ni sebenarnya ya Allah dan bila saya fikir balik apa yang aku buat ni tapi ada someone kawan saya tadi uh, call saya dia kata dia kata sorry kawan, don't don't jangan jangan fikir macam tu yalah kadang-kadang kita ni manusia kan kita pun ada kita punya ups and downs kita kadang-kadang kita pun ada kita punya apa orang kata rasa lemah kita kan tapi bagus kawan-kawan ya -kawan. eh, dalam saya punya group pun ramai juga tadi yang yang bagi encouragement words kan kadang-kadang kita pun nak nak apa nak dimotivate juga bukan kita nak kena kena pujuk tak kita manusia kan kadang-kadang kita ada ups and downs kita ada rasa sakit kita ada rasa kecewa kita ada rasa gembira kita ada rasa semangat yang penting sebenarnya adalah kita saling bantu membantu di antara satu sama lain itu yang kita nak bagi tahu Balik kepada cerita Azmin tadi, kenapa Sabah menolak Azmin? Saya nak bagi tahu macam ni saja. Bahawa sekarang ini image Azmin adalah dianggap sebagai satu liability. Sama dengan PAS. Kenapa PAS tidak diletakkan sebagai calon bertanding di Sabah dan juga berkemungkinan di Sarawak kalau mereka masih lagi bergabung dengan BN dan juga PN. Sebab di Sabah dan Sarawak, PAS dilihat sebagai satu parti chauvinis, satu parti ekstremis yang akan menggagung gugat menjadi satu liability sama ada kepada Barisan Nasional ataupun kepada Perikatan Nasional sesiapa yang associate themselves dengan PAS maka itu akan dianggap sebagai parti orang ekstremis sebab sebagaimana orang Melayu di semenanjung takut dengan DAP orang Sabah dan Sarawak takut dengan PAS sama aja Ha, dia punya sentimen ketakutan dia itu sama. Sebab apa? PAS ni dilihat sebagai parti yang ekstrim, parti yang dia bukan dia orang ini bukan menentang Islam tetapi dia menentang orang-orang ekstrim di dalam PAS. Ha, di mana mereka melihat, mereka bayangkan kalau sekiranya PAS memerintah, dia akan jadi parti Taliban, parti yang akan akan merosakkan, apa, menindas agama lain, bangsa lain dan benda-benda macam tu. Jadi sebab itu kita kata bahawa kenapa PAS, dan tidak ber, tidak mendapat tempat di Sabah adalah kerana itu adalah sebab dan utamanya kerana itu disebabkan oleh itulah maka PAS berkemungkinan tidak juga akan mendapat kerusi di Sarawak. Ini kemungkinan yang berlaku. Jadi sekarang ini PAS tidak lain tidak bukan hanyalah jadi pemacak bendera. Bukan PAS tak ada di Sabah di Sarawak, PAS ada di Sabah di Sarawak tetapi mereka juga tak boleh pergi ke mana. Sebab itu sekarang ini komponen-komponen bekas PAS seperti Amanah kena melihat bahawa sekarang ini mereka tak boleh dilihat seolah-olah anak kelahiran PAS. Dia tak boleh dilihat sebagai orang macam PAS, cuma nama yang lain. Tak boleh. Dia kena brand sendiri. Amanah kena ada brand sendiri supaya bukan di Sabah dan Sarawak saja tetapi di negeri-negeri lain juga dapat melihat diri mereka sebagai satu brand yang lain. Kalau kita kata DAP, Parti Demokratik. Kalau kita kata Parti Keadilan, Reformasi. So amanah ni kena buat image apa? Apa imej yang amanah? Apa slogan? Apa satu kata apa cogan kata ataupun moto ataupun aspirasi yang amanah bawa? Supaya nanti kalau sekiranya mereka masuk dalam pertandingan dalam dalam pilihan raya, mereka tidak lagi diasosiasikan dengan PAS. Mereka tidak dilihat bersama PAS ataupun mereka tidak dilihat seolah-olah mereka adalah jemaah kepada PAS, cuma the better version. Tak ada kita kata, jangan. Jangan bawa image past itu. Jangan bawa sekali-kali image past itu. Create your own brand. Sebab itu saya kata, branding is very important. Sama ada keadilan ke PKR ke DAP ke Amanah ke, saya kata, bahawa creating your own brand is very important. Jangan, bila saya sebut create your own brand, ada orang marah. Eh, siapa engkau nak bercakap? Siapa engkau ni ni ni? Saya kata, siapa aku? Aku adalah orang marhain yang melihat sekarang ini. Dan keputusannya... Result bila kita kaji, kajian itu bukan dibuat oleh Suardi Morni. Kajian itu dibuat oleh Merdeka Center. Kajian itu dibuat oleh NGO-NGO yang membuat kajian dasar berkenaan dengan parti-parti politik negara dan mereka melihat bahawa realitinya kita masih ketinggalan daripada segi branding berbanding dengan PN dan BN. So, kalau itulah keputusan dan juga itulah dia punya result kepada kajian mereka, kenapa kita nak ego bodoh sombong sangat untuk menafikan perkara itu? Kalau orang kata pada saya, eh, tayar kereta kau pancit, saya tak marah orang tu. Saya akan berterima kasih kepada dia. Terima kasih. Saya pernah dua kali saya drive. Tengah-tengah saya drive, ada motor lalu sebelah saya. Dia kata, eh, bang, tayar pancit bang. Dia kata, eh, saya pun tak puasan sebab mungkin power sangat kereta tu kau Saya macam, bukanlah pancit yang terlalu pancit yang sampai dia punya ring tu dah apa, rim tu dah, dah keluar tak. Dia macam dia punya tu dah terlalu nipis. Dah hampir lah tu. So saya pun dekat highway pula tu kan. So saya pun pergi ke tepi. Saya pergi tepi tengok eh betul-betul dah hampir. Saya tak marah pada pada apa pemandu, pemandu pula penunggang motosikal tu. Saya berterima kasih kepada beliau. Kan sebaliknya kalau kita tengok dalam keadaan sekarang ni bila saya kata kena improve our image, kena improve our branding. Sepatutnya berterima kasihlah kepada saya kan. Ini tak buat satu video maki saya balik. Tapi tak apalah. Orang-orang macam ni saya anggap sebagai hanya lalat yang singgah di makanan kita lah. Kita halau macam tu je kan. Biarlah kan. Bagi saya dia terlalu kecil lah untuk kita nak jawab. Terlalu kecil. Okey, berbalik kepada cerita kita tadi. Kenapa? Apa yang berlaku dengan Azmin ni? Sebab itu saya kata PAS, Azmin, mereka dilihat sebagai liability dalam PN. Mereka dilihat sebagai liability dalam bersatu. Dan satu lagi, untuk bersatu, saya nak boleh katakan macam ni. Bahawa tak tunggulah saat anda di mana Azmin akan mula main politik dan take over. Pengurusan daripada Muhyiddin Yassin. Tunggu je dan juga mereka akan meletakkan orang-orang dia. Sekarang ini saya kata kartel 2.0 sedang bersedia untuk melompat tetapi mereka tidak boleh melompat kerana apa? Janji Azmin untuk buat parti sendiri itu tak berjaya. Janji Azmin untuk buat parti sendiri itu tidak terlaksana. Maka mereka frust dan mereka tetap kekal di dalam parti keadilan rakyat. Tapi saya boleh jamin sekiranya Azmin berjaya take over bersatu, tukar dia punya perlembagaan, buang orang-orang bersatu, geng-geng Muhyiddin dan sebagainya ni, maka dia boleh bawa masuk geng-geng kartel ke dalamnya saya tidak mustahil bahawa mereka akan melompat beramai-ramai. Macam kita kita sekarang lah. Dia kata nak melompat beramai-ramai. Saya tak nampak pun melompat beramai-ramai macam mana kan. So, di Sabah sekarang ini, kalau kita tengok, kita bawa topik seterusnya. Di Sabah, kita dapat nampak bahawa uh, Parti Cinta Sabah, uh, Anifah Aman, iaitu Parti Komponen Perikatan Nasional, nampaknya bertanding 73 don. Kalau kita fikir 73 don. Kalau satu don, dia punya deposit RM20,000. Kalau 10 don 200 ribu kan? Kalau 20 don 100, 200, apa? Kalau 10 don 200 ribu 20 don 400 ribu Kali 7 dekat sejuta lebih kan 2 juta just untuk deposit je Belum bertanding lagi Soalan ada orang tanyakan pada saya tadi So adakah undi mereka ini Akan memberi advantage kepada Kepada perikatan nasional Barisan nasional Ataupun akan damage kepada warisan Dan juga parti keadilan rakyat Jawapan saya mudah saja iaitu dia kita kena lihat komponen itu one by one setiap satu sebab setiap tempat yang PCS ini bertanding kita kena lihat bahawa tidak semua tempat itu ada grassroots sebab itu saya nak bagi tahu dengan kawan-kawan kita di Sabah sekarang ini kita kena lihat apakah grassroots PCS ini kalau sebelum ini kekuatannya mereka adalah daripada maksudnya penyokong-penyokong mereka adalah pada Ahnu daripada daripada BN maka ketahuilah bahawa undi BN itu akan berpecah tetapi kalau sekiranya Uh, mereka sebelum ini adalah mempunyai sokongan yang kuat eh? seperti contohnya Datuk Lajim sebelum ini kan di di Beaufort mempunyai mempunyai kekuatan yang kuat di di grassroots keadilan umpamanya so kita kena berwaspada dekat situ maka kita kena lihat adakah mampu kita nak tarik balik orang-orang sokongan daripada PCS ini kepada kita so kita kena tengok juga atur strategi itu saya tak nak cerita strategi panjanglah di dalam live ini kan sebab itu merupakan strategi kan kalau tak bodohlah kita nak cerita strategi kita tapi kita nak bagi tahu bahawa keadaan ini sebenarnya secara umumnya memberi disadvantage kepada Barisan Nasional dan juga Perikatan Nasional. Satu benda yang sangat seperti saya kata politik Sabah ni sangat volatile dan sangat orang kata apa sangat fluid. Sebab itu dalam dalam di, sana kita ada perikatan nasional. Di bawah perikatan nasional ni dia ada parti bersatu, dia ada parti uh, parti cinta Sabah, dia ada macam mana komponen parti. Kemudian dia ada barisan nasional. Barisan nasional dia ada AMNO, dia ada uh, USNO, dia ada dia ada uh, tak USNO tak ada. Dia ada AMNO dan juga komponen-komponen parti. Kemudian dikatakan mereka bergabung pula membentuk apa yang disamakan sebagai gabungan parti Sabah. Macam seolah-olah Sarawak lah. GPS, gabungan gabungan parti Sabah ataupun gabungan anak Sabah. Danullah apa nama GAS, GAS pula kan. So, dia katakan mereka bergabung pula. Dan hari ini, mereka tidak dapat menentukan siapakah calon Perdana Menteri mereka. Jadi, sesuatu yang amat memalukan sesuatu satu komponen yang besar seperti UMNO, komponen yang besar seperti bersatu, mereka tidak mencapai kata sepakat siapa yang bakal menjadi ketua menteri Sabah dan lagi menarik apabila yang bercita-cita besar nak jadi ketua menteri Sabah yang sanggup menggadaikan beratus juta untuk nak membeli ahli-ahli dewan undangan negeri di Sabah Mus Musa Aman tidak bertanding dalam tidak disenaraikan pun sebagai calon di dalam pilihan raya kali ini dia dia satu yang this is something yang very interesting for us to see Kenapa seorang yang beria-ia sebelum ini tidak disenaraikan pun sebagai seorang ahli, sebagai calon. Uh, apa nama? Calon, uh, apa orang kata, di dalam Dewan Undangan Negeri kali ini. Ada yang mengatakan bahawa, oh dia tak perlu jadi calon sebab lepas ni dia akan jadi TYT. Betul. Nak jadi TYT tu, don dia kena menang. Bukan dia kena menang don. The whole don tu, BNPN tu kena menang. Lepas menang itu dah lantik ketua menteri, lepas itu barulah dia nak lantik TYT. Tetapi nak kena menang dahulu. So, bayangkan kalau tiba-tiba tak menang. Dahlah jadi YB tak dapat. Lepas tu nak jadi TYT pun putih mata. So macam mana dalam keadaan sedemikian kan?